Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh saya buka mas? Boleh ya? Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Segala puji dan syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala, kerana dengan izinan daripada Allah Subhanahu wa taala pada hari ini kita dapat lagi bersama-sama menyambung kembali kuliah kita pada malam ini insya-Allah, dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan kehendak Allah lah, ya, dengan kehendak Allah kita masih ada umur yang panjang untuk kita berada di dalam ini, dan kita minta kepada Allah mudah-mudahan kita diberikan umur yang panjang dengan niat. Kita bukan mau umur yang panjang ni supaya kita dapat hidup lama untuk kita buat apa yang kita mau, tapi kita mau kehidupan kita ni dipanjangkan Allah. Kalau boleh 100 tahun pun dakwah, kan? Walaupun tak larat, untuk kita dapat beribadah kepada Allah. Kalau orang kata dia tu tidak berdosa, pasti ada dosanya, walaupun sekecil-kecil yang saya pernah katakan sebelum ni. Tidak ada orang yang tidak berdosa di dunia ni, kan? Tidak ada orang yang berani tidak mengatakan yang dia itu tidak berdosa, dia itu bersih. Tetapi kita sebagai hamba, kita perlu sentiasa menghitung diri kita. Bukan kita sentiasa menghitung orang lain. Kita duduk sendiri, hari ini apa sudah kesalahan yang aku buat, kan? Hari ini apa dosa yang aku buat? Mesti kita dapat trace, mesti kita dapat rasa tu. Mungkin kita terkasar ke dengan orang, mungkin kita terkasar dengan orang rumah ke, mungkin kita termarah anak-anak ke, kan? Itu juga suatu kesalahan. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, di dalam kehidupan seorang muslim, dia tidak lari daripada hidup berjiran, kan? Ada orang yang tak ada jirannya, mesti dia ada jiran, kan? Setiap kehidupan manusia itu, hidup dia mesti dikelilingi oleh jiran. Tak tahulah kalau dia tinggal satu orang je, daripada dia kecil sampai dia berumur, satu orang je dia tinggal, tak ada kawannya. Maknanya di rumahnya keliling tu hutan je. Tak tahulah kan, sebab orang bilang kalau begitu kera sumbang. Tak ada orang mau berkawan sama kalau dengan kera, kan? Istilah dia. Maknanya semua manusia dia mesti ada jiran di sebelah dia. Hatta dia duduk di masjid pun jiran juga. Macam abang di depan ni, jiran saya juga ni sementara, kan? Abang-abang di tepi-tepi saya, pakcik-pakcik di sebelah tepi saya, semuanya jiran sementara. Apatah lagi jiran sebelah rumah kita yang hari-hari kita hadap, kan? Sudah berpuluh tahun. Begitu juga dengan jiran sesembayang kita, kan? Pergi masjid, jumpa kawan, jumpa rakan ini. Kena pula tak bengam sama kawan ni. Di sebelah pula dia bilang. Di sebelah pula dia bilang. Jiran juga tu, walaupun tak bengam. Tapi tak bengam tu dalam hati sajalah. Tak bertegur tu tak apalah, kan? Yang penting kita juga jiran. Baik. Dan juga kita juga mempunyai sahabat, kan? Setiap orang mesti ada sahabat. Kalau orang tu kata dia tidak ada sahabat, nah, itu pun masalah juga.
Saya pun tak tahu kalau ada mungkin ada orang yang tidak ada sahabat. Mungkin dia tidak pernah keluar rumah lah itu. Tidak berkawan dia sama orang. Takut dia. Kan? Dia takutkah ataupun orang takut, saya tak tahu, wallahu a'lam. Tapi hakikatnya manusia dia mesti ada sahabatnya. Sama ada sahabat baik dia ke, sahabat karib dia ke, sahabat yang rapat ke ataupun tidak. Tidak juga kita bilang dia sahabat, jumpa-jumpa begitu saja. Kita anggap juga dia sebagai sahabat. Oleh itu, di dalam Islam banyak syariat-syariat yang sudah Allah berikan kepada manusia, khususnya Islam, kan? Termasuk adab-adab kita bersahabat, kan? Sebelum ini saya sudah beritahu syariat untuk manusia ini macam-macam, kan? Yang perlu kita ketahui sedikit sebanyak. Dan ini pula kita masuk kepada bagaimana untuk kita bersahabat. Mungkin ada orang sudah bilang, kalau dicakap pasal sahabat nih, sudah 60 tahun sudah saya bersahabat. Kita ceramah pasal sahabat, adab-adab sahabat pula. Tak apa. Kita refresh balik, manalah tokot-kot, kan? Macam tak ngam pula cara kita bersahabat tu. Sudah berapa tahun kita ubah cara kita bersahabat, kan? Sebab sahabat yang menurut sunnah itu juga mendapat pahala. Kita orang mau pahala, tapi dia tidak tahu macam mana cara untuk bersahabat mengikut syariat yang ditetapkan Allah. Kan ada caranya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wala tuti' man aghfalna qalbah an dzikrina wattaba'a hawa. Allah berfirman di dalam surah Al-Kahfi, wala tuti' man aghfalna qalbah an dzikrina wattaba'a hawa. Dan janganlah engkau menurut orang yang telah kami lalaikan hatinya daripada mengingati kami, lalu ia mengikuti hawa nafsunya. Surah Al-Kahfi. Di dalam tafsir Ibnu Katsir, dia menerangkan ayat ini yang mana wala tuti' man aghfalna qalbah, dan jangan kamu tuti' ini menurut man aghfalna qalbah, kepada orang-orang yang dilalaikan hatinya. Kalau turut ni berkawan lah kan, kita ikut kan. Kalau kawan ni kita ikut kemana aja dia pergi, kita ikut kawan lah tu, kan? Jadi jangan kamu turut orang yang dilalaikan hatinya. Aghfalna qalbah, kan? Imam Ibnu Katsir mengatakan orang yang dikatakan di dalam ni adalah orang yang mengabaikan agamanya dan juga mengabaikan ibadah. Maknanya kita disaran untuk berkawan antaranya dengan orang yang ada agamanya, kan? Yang dia itu tidak mengabaikan agamanya. Bagaimana kita katakan dia tidak mengabaikan agamanya? Dengan kita tengok kalau dia ni jenis yang sembayang, kita kawan dia. Kalau tidak sembayang, tidak aku kawan kau, dia bilang. Sebab kau tidak sembayang. Lagi jenis yang kita tengok dia ni jenis yang bila bulan Ramadan dia mesti berpuasa. Maknanya itu sahabat yang disyariatkan oleh Allah. Sebab dia tidak abaikan agamanya. Dalam agama ada beberapa perkara yang wajib. Saya sudah terangkan sebelum. Antaranya dia mesti menunaikan salat. Salatu imaduddin. Salat itu tiang agama. Andai dia tidak melakukan salat, ibaratkan dia meruntuhkan agamanya. Bagaimana kita katakan meruntuhkan agama? Salat itu. Apabila dia tidak salat, dia tidak ingat Allah. Bila dia tidak ingat Allah, dia buat benda yang tidak baik. Bila dia buat benda yang tidak baik, dia jauh daripada agama, runtuh agamanya, tidak ada agama dalam dirinya, kan? Kita tengok pula dia berpuasa, kita kawan dia. Zakat, kita kawan dia, dan sebagainya. Dia tidak mengabaikan agamanya. Begitu juga dia sentiasa melakukan ibadah.
Tidaklah saya katakan dia ni sentiasa bertasbih je kerjanya. Kerja pun bertasbih. Berjalan di shopping mall pun bertasbih. Kan? Hendaklah juga begitu. Tetapi kita dapat lihat dia sebagai orang yang ahli ibadah. Contoh dia, bila masuk waktu dia mesti solat. Walaupun di akhir waktu dia pasti solat. Kita boleh berkawan dengan dia. Tetapi kalau kita tengok azan saja tidak bergerak kawan ni. Kalau kerja menghadap komputer je kerjanya. Sampai azan, sampai sudah mau masuk waktu yang lain masih lagi menghadap. Tak payahlah kita kawan kalau begitu. Jangan dikawan kalau orang yang begitu. So ayat ni kata wala tuti' man aghfalna qalbah. Sudah dilalaikan hatinya. Jangan dikawan. Kita tidak berdosa dengan tidak menyantuni orang itu. Kerana apa? Kerana dia mengabaikan syariat Allah. An dzikrina wattaba'a hawa. Yang mana mereka itu lalai mengingati kami, dan mereka itu mengikut hawa nafsu mereka. Wattaba'a hawa. Apa dorang mau buat, dorang buat je. Kan? Dorang susah mau dikawal. Orang-orang yang macam ni lebih baik kita tinggalkan, untuk kita tidak jadikan sebagai seorang sahabat. Wattabi' sabila man anaba ilaih. Maksudnya, dan ikutilah jalan orang-orang yang suka, yakni kembali bertaubat kepada. Apabila kita rasa orang tu dia tidak mengikut apa yang saya katakan tadi, dia lalai, seperti yang dikatakan oleh Imam Ibn Katsir di dalam tafsirnya tadi. Orang yang dilalaikan ini ialah orang yang mengabaikan ibadahnya. Dia terangkan di situ. Lalai ini macam mana? Lalai ini dia tinggalkan agama, dia tinggalkan ibadah. Itu maksud dia. Okey? Maka mereka itu perlu ditinggalkan. Wattabi' sabila man anaba ilaih. Dan kita disaran untuk mengikut orang yang selalu bertaubat kepada Allah. Maksudnya selalu bertaubat ni bukannya dia, contoh dia ni suka bertaubat, kita ikut dia. Dia termasuk orang yang suka bertaubat ni, orang yang kembali kepada jalan yang baik, yang lurus. Maknanya kalau dia melakukan kesalahan ataupun dia rasa macam orang kata pokoknya dia ni sentiasa mengingat Allah. Okey? Senang kita katakan dia sentiasa ikut syariat yang Allah tetapkan. Kebaikan itu tidak lari daripada landasan yang telah ditetapkan. Nabi SAW bersabda yang bermaksud seseorang itu atas agama, yakni perjalanan nerakanya, maka salah seorang daripada kalangan kamu hendaklah memerhatikan dengan siapa dia berkawan. Ayat ini menegah kita untuk bersahabat dengan orang yang fasik. Nabi SAW melarang kita untuk berkawan dengan orang yang fasik. Hadis Nabi tadi yang saya katakan tadi, yang saya bacakan tadi, diterangkan yang mana Nabi melarang orang yang fasik ini untuk dikawan, untuk dibuat sahabat. Siapa orang yang fasik ini? Kita tahu orang yang kafir, kita tahu. Orang Islam lagi kita tahu. Kan? Orang fasik ini ialah